jika menyaring yakni menguatkan suara oleh imam ha, maknanya siapa-siapa yang menjadi imam sembahyang tidak kira mana-mana sembahyang fardu yang lima atau sembahyang yang sunat ha, maka dia menjadi seseorang itu menjadi imam maka hukum ini ditujukan kepada imam tersebut atau muballigh atau muballigh apa makna muballigh kalau kita pergi buat umrah di Masjidil Haram ke di Masjid An-Nabawi kalau kita sembahyang sembahyang jemaah lazimnya imam-imam keadaan sembahyang di dalam masjidil haram tu kalau imam contohnya nak takbiratul ihram imam pun sebut Allahu Akbar Ah, ha, itu imam lepas tu kan ada suara Tok Bilal dia kan Ah, ha, jadi imam dia Allahu Akbar Lepas tu ada satu suara yang kuat tu. Allahu akbar. Ha, itu dipanggil mubaligh. Istilah dia. Mubaligh namanya. Ha kita di masjid-masjid kita di Malaysia ni tak begitu. Maknanya bergantung kepada imam sajalah. Setakat yang saya tahu kalau di negeri Kelantan masjid negeri dia. Ya. Ah ha, Masjid Muhammadi Kelantan tu Hari Jumaat Tok Bilal dia buat macam tu uh, Kalau Imam dia Allahu Akbar uh, dia, dia punya Bilal dia akan uh, Buat kerja mubalif tu uh, Tu di Kelantan Setakat yang saya pernah tengok lah Jadi dia kata sini uh, Baca semula ya Dia kata jika menyaring Menguatkan suara Oleh Imam Atau mubalif akan suara segala takbir apa makna segala takbir maksud segala takbir tu ialah takbir ihram takbir rukun tu takbir nak masuk semayang tu Allahu akbar itu dipanggil takbiratul ihram dipanggil takbir rukun itu dan termasuk atas kata segala takbir yaitu dipanggil istilahnya takbir intiqalat takbir intiqal apa makna takbir intiqal takbir itu lafaz Allahu akbar itulah intiqah artinya apa pindah rukun berpindah rukun daripada berdiri nak rukuk dan kita sebut tu Allahu akbar ah, maka tu dipanggil takbir, namanya intiqal kemudian aa, daripada rokok, nak ke iktidal tu sami'allahu liman hamidah daripada lepas iktidal, nak turun sujud yang pertama tu, kita sebut tak, Allahu Akbar, ha, tu dipanggil takbir, intiqal ha, kemudian daripada sujud pertama, nak duduk uh, antara dua sujud, kita sebut tak Ya, kita sebut lagi Allahu Akbar dipanggil apa? Intiqal. Ha, kemudian lepas aa, duduk antara dua sujud, sujud yang kedua, kita sebut lagi Allahu Akbar. Ah, maka dipanggil Takbir Intiqal. Haa, lepas tu daripada sujud yang kedua nak berdiri untuk apa dia? Sama ada nak berdiri untuk rakaat seterusnya ataupun nak duduk kepada tahiyat awal atau tahiyat akhir. Sebut juga Allahu Akbar maka tu dipanggil takbir intiqal nama dia jadi kalau mengikut kepada ayat tuan pengarang dia kata apa segala takbir maksud segala takbir merangkumi takbir yang rukun yakni takbir uh, takbiratul ihram dan juga takbir takbir intiqal yang telah saya contohkan tadi itu. Maknanya begini, tuan-tuan ya. Kalaulah kita menjadi imam, contohnya. Tak kira lah siapa-siapa jadi imam. Bila kita jadi imam, sudah tentulah takbir ratul ihram kita baca kuat ke baca perlahan, tuan-tuan? Baca kuat kan? Okey, kemudian yang takbir pindah rukun tu, kuat juga tak? Kuat juga. Dia kata apa dia? kalau dikosatkan kalau diniatkan lafaz takbir yang kita kuatkan tu semata-mata nak memberi dengar kepada makmum ha, kita jadi imam ada makmum yang ikut kita kuatkan Allahu Akbar tujuannya apa? supaya memberi dengar lafaz itu kepada makmum ha, contohnya daripada berdiri nak kepada rokok dia sebut Allahu Akbar dalam hati dia niat nak bagi tahu makmum untuk rokok maka batal sembahyang itu sembahyang siapa yang batal tu sembahyang imam sahaja sebab apa batal tuan, -tuan? kenapa batal nak bagi tahu makmum sebab dalil kata batal ialah ulama kata innamal a'malu binniyat Sesungguhnya amal itu bergantung dengan niatnya. Nak bagi tahu kepada makmum, nak bagi tengok kepada makmum. Ah ha, niat dia begitu kan? Baik. Nak bagi tahu kepada makmum tu itu bukan perkara yang dibolehkan. Kerana tak berkait dengan sembahyang. Ha, Dari segi hukum. Ya? Sebab tu kata kalau niat nak bagi tahu semata-mata maka batal sembahyang itu. Sembahyang yang batal sembahyang siapa? Sembahyang imamnya. Habis tu kalau imam dah batal sembahyang dia makmum apalah makmum sah sembahyang dia. Pasal apa? Kesilapan, kesalahan yang berlaku kepada imam adalah dipanggil kesalahan yang mastur. Apa makna mastur? tersembunyi makmum tak tahu ha, faham tak tu eh? maknanya sama ada imam atau siapa tadi? mubalir ha, jadi oleh kerana tempat kita ni tak terpakai mubalir hanya imam saja maka perhatian ini masalah ini mesti diambil berat oleh setiap orang Islam kerana tiap-tiap daripada kita ni tak terlepas daripada terkadang ditolak ataupun diperlukan untuk mengimamkan sembahyang. Walaupun mungkin kita tidaklah imam masjid, walaupun kita tidaklah mungkin imam surau, tetapi sekurang-kurangnya kita imam bagi keluarga kita, betul? Ha, anak dan isteri kita di rumah, akhir imam lah juga tu. Ha, jadi bila dia jadi imam, maka terkaitlah dengan hukum ini contohlah contoh lah. ha, jadi ala kulihal atas nama bila menjadi imam sembahyang ingat bila kita sebut lafaz takbiratul ihram ke takbir intiqal ke jangan semata-mata niat untuk memberitahu makmum ya dengan sebab dia kuatkan suara tu tujuannya nak bagi tahulah dah masuk sembahyang dah nak ro dah rokok ada ha, dah turun sujud ha, kan? kalau dia senyap saja orang belakang tak tahu ha, jadi terpaksalah sebut kuat cuma bila sebut kuat tu jangan ada niat nak bagi tahu semata-mata habis itu macam mana niat sebenarnya ha, kita baca lagi sini uh, dia kata dan jika qasad ia ia imam atau mubalih tadi tu jika niat ia sebagai zikir. Zikir. Ha, niat zikir. Kan Allahu Akbar ni termasuk zikir tak? Termasuk zikir lah. Allah yang Maha Besar. Kan? Allahu Akbar. Dalam hati dia niat zikir. Iaitu zikir kepada Allah. Mengingat kepada Allah. Maka barulah terpelihara daripada terjadi bah... Batal. ataupun tambah satu lagi yang ni disebutkan dalam kitab fiqh sekiranya kalau diniatkan dengan niat dua-dua niat nak bagi tahu makmum pun ada dan niat zikir pun ada maka ini hukumnya harus diperbolehkan tak batal sebab tapi kena lapik kena lapik dengan ada niat zikir ha, niat nak bagi tahu ada jangan itu semata-mata kena lapik dengan niat zikir ini hukumnya harus paling afdal apa dia Z, uh, niat sebagai zikir saja itu afdal tapi kalau niat kedua-duanya nak bagi tahu makmum pun ya niat zikir pun ya maka kata ulama dalam kitab fiqah harus boleh diperbolehkan hukumnya tak batal semayang. tapi ingat yang jadi batal bagaimana kalau dia sebut Allahu akbar dengan qasad semata-mata nak bagi tahu makmum maka jadi batal sembahyang itu kalau dia imam eh, maka batal sembahyang dia saja tidak melibatkan mak makmum atau kalau yang mubalik mubalik ha, jadi kalau dia niat nak bagi tahu semata-mata maka dia batal lah dia seorang saja tak melibatkan orang lain